Mana kita? Alamak. Smash Shack. Smash Shack Burger. Alam Impian. Alam Impian. Ni peti dia memang komen. Tengok dalam. Kita buka yang ni lah. Cheese. Bawang. Cheese, bawang. Amlas, amlas ani. Oh, oh. Hmm. Makan terus kat sini, terbaik. Mana-mana? Nak air beli itu. Air legitimat. So, okay. Rasa lah. Dia punya fresh daging itu tu. Dengan bawang pun. Angah punya apa? Single. Single. Double. Itu double. Baru dah makan burger. Okay. Ni, kita buka satu lagi. Ni apa? Satu lagi. Cheese stick. Cheese stick. Budget. So cheese stick dia guna baguette. Batam minang. Oh, tapi batam minang. Dalam dia ada pickle. Ada chili. Apa? Jalapeno. Chili jeruk. Chili jeruk. Oh, ni menarik tak? Dia habiskan dulu tu. Kesimpulannya one bite, one bite. Kesimpulannya burger kat Malaysia American style. Haa. Apa? Kenalah one bite yang tu. Yang cheese stick tu. Oh, kau datuh dah batu pinang tu. Betul. Berani tu. Patut lagi susu. Patut lagi tisu. Oh, ni tak. So, orang yang selalu pergi US, UK, macam mana rating untuk kamu tak boleh makan. Mana boleh makan? Non halal. Non halal. Nak kerja kat Malaysia kan? Dapat datang Malaysia. Boleh sedap. Cik Doh.